Kadar baharu caj perkhidmatan penumpang PSC bagi penumpang penerbangan antarabangsa yang menggunakan lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur 2 dan lapangan terbang lain kecuali lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA ditetapkan RM50 berkuat kuasa 1 Oktober ini. Kadar sedia ada yang dikenakan ialah RM73. Manakala kadar PSC bagi penumpang sektor ASEAN dan domestik bagi semua lapangan terbang di Malaysia pula kekal masing-masing pada kadar RM35 dan RM11. Menteri Pengangkutan Anthony Lok berkata, pengurangan kadar itu yang dilaksanakan melalui kaedah kontra user fee. Ia juga dilihat dapat melonjakkan sektor pelancongan negara sempena Tahun Melawat Malaysia 2020. Pada masa sama, menarik lebih banyak syarikat penerbangan beroperasi di lapangan terbang di seluruh negara. Mulai tarikh tersebut, iaitu mulai 1 Oktober, tuntutan bayaran balik ataupun refund boleh dibuat daripada syarikat penerbangan yang berkenan. So ini nak jelaskan ialah kalau sesiapa yang akan mengambil penerbangan bermula daripada 1 Oktober di lapangan terbang yang saya maksudkan, KLIA 2 ataupun di mana-mana lapangan terbang, PSC yang mereka patut bayar ialah hanya RM50 bermula 1 Oktober. Maksudnya kalau dia beli tiket, dikenakan charge RM73. Kalau dia flight selepas 1 Oktober, dia boleh dapat refund daripada syarikat penerbangan. Dan we have to make sure that the airline company must refund them. Pihak MAFCOM boleh mengawal sedia dalam perkara ini. Ia juga bagi mengimbangi pengenaan levi pelepasan Akta Levi Pelepasan 2019 kepada penumpang-penumpang yang berlepas dari Malaysia dan menggalakkan pertumbuhan pelancongan negara. Anthony berkata demikian dalam sidang media di kementeriannya di Putrajaya. Syarikat penerbangan tambang rendah AirAsia sebelum ini melancarkan petisyen bagi membantah caj tambahan sebanyak RM23 untuk penumpang yang melakukan perjalanan ke destinasi bukan ASEAN daripada RM50 kepada RM73 seorang.